Salji turun. Salji turun di Gunung Kinabalu. Wow. Wow. Salji turun. Jadi apa rakiti bangkatku? Apa rakiti bangkatku? Woi. Salji turun. Salji guys. Wah, wow, salji. Ih. Wow, salji. Odi, apurak, apurak. Apurak macam di orang putih. Woi, oh, apurak, odi. Salji. Apa nombor? Apa nombor ini? Apa nombor ini hari? Salji guys, salji. Wah, cantik pemandangan.